padre. Lo valemos. Perkhidmatan bomba bandaraya. No, that's stone. The first king. The first king of Malaysia. I want to meet the queen. Dia dah mati dah. Ni namanya Homo erectus. Ni semua bumbu dia. Dia nama, dia kata dia nama dia manusia Jawa. Nana. Why? Kenapa sayang? Yeah. This is replica. Replica. So betul eh? Ni? Oh, Chris Bali dia punya tu. Semua kat sini. This is not the bed. This is the throne. Apa yang scary sah? Macam itu dia punya aktiviti dia nak pergi berlayar. Oh, ni emas nombor 4 ni, tengok ni. Nombor 4 ni kan. Ni, this is real gold. Oh, syurik. This is gold. Ni, ni pun gold kat sana. Kam sayang. Can you see that? Number 3 and number 4. Tengok. Number 3 and number 4. Mas. Mas macam betul lah. Stop Melayu hilang dia. Strong. Nah, apa tu nah? What is that? Armor. Melayu kan? So, masa tu dia ni semua orang Melayu punya. Dan Portugis pun datang. Dia datang daripada Europe. All this from the real. Tak salah. Ini pula after yang Portugis pun datang. Lepas tu ada orang lain yang lebih kuat daripada dia pula datang. Jadi korang apa? Dutch. Belanda pak. Dutch. So, awal Portugis. Ini apa? Nah, dia dekat situ, kita orang tu. Besar, dia panggil lancar. Rickshaw. After dia panggil pendidikan pondok. After kemerdekaan. Dulu tak sekolah.
kita dah nak sampai. So tu parking dekat sini. Tapi ni parking convention center. Ni hotelnya Traders. Hi, we have arrived. Tunggu nampak penat. Sampai. Yay. Yay. Oh, ada pasto. Ya, mabe. Bed, nanti ada bed, nanti tu. Wah, ada orang jogging, ada swimming pool, ada playground. Ada market. Oh, sweet. Station berikutnya, KL Central. Your food is ready. Careful, it's hot. Supaya semua orang boleh bekerja sama. Betul sedap. Kalau tak ada ayam tak. Yang sepak. Sedap sedap. Tak. Alisa, makan sesama nak? Makan sekarang boleh? No, balik dulu. I do be loving something though. It's chocolate and cheese. Yeah.